Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam hormat kepada para pelajar sekalian Kita akan teruskan pembelajaran kita ya Berkenaan dengan bab yang pertama iaitu fungsi Dan standard kandungan kita dalam video ini ialah 1.3 fungsi sungsang Dan standard pembelajarannya ialah 1.3.2 Membuat dan mengesahkan konjektur berkaitan sifat-sifat fungsi sungsang dan ada tiga objektif pembelajaran di sini. Yang pertama, menentusahkan wujudnya fungsi berusia songsang menggunakan ujian garis mengufuk. Yang kedua, mengenali sifat-sifat fungsi songsang dan yang ketiga, melakar graf fungsi songsang. Baiklah, para pelajar sekalian, kita mulakan pembelajaran kita dengan slide yang pertama. Dari sini kita akan mempelajari tentang apa yang dikatakan sebagai ujian garis mengufuk ya. Okey, ujian garis mengufuk bertujuan untuk menentukan sama ada suatu fungsi yang diberikan itu mempunyai songsangan atau tidak. Ah ha, baik, berapa jari ingat di sini, ha, bila kita sebut suatu fungsi ya, ha, sebelum ni kita mempelajari ha, bila diberikan fungsi kita boleh cari fungsi songsangan dia. Eh, tapi sebenarnya ya, bila kita sebut suatu fungsi tak semestinya fungsi itu mempunyai fungsi songsangannya. Ha ingat yang tu eh. Baik, untuk menentukan eh, sama ada suatu fungsi itu mempunyai songsangan ataupun tidak, maka kita akan gunakan ujian garis mengufuk. Okey, apa dia garis mengufuk? Garis mengufuk ialah garis yang mendatar seperti ini ya. Eh? Ha baik kita tengok di sini. Kita boleh letakkan satu pembaris kat sini, okey, pada kedudukan mendata, iaitu selari dengan paksi x, ya. Dan pembaris itu kita boleh gerakkan atas ke bawah, ya. Okey, apa yang nak kita perhatikan di sini ialah uh, garis mengufuk ini, okey, dia akan bersilang dengan uh, fungsi ini pada berapa titik? Kalau dia bersilang hanya pada satu titik ini, maka kita nyatakan bahawa fungsi ini wujud fungsi songsang. Ah, ha, nampak eh? Baik, cuba kita lihat uh, fungsi yang kedua. Ini adalah suatu fungsi. Ha, tapi adakah dia mempunyai fungsi songsangan? Okey, kita lukiskan satu garis mengufuk di sini, kita dapati ia bersilang pada dua titik. Ha, jika sekiranya dia bersilang pada lebih daripada satu titik, maka tidak wujud fungsi songsang. Hmm macam tu eh. Baik, manakala fungsi yang ketiga ni kalau kita perhatikan, okey kita letakkan pembaris di sini ya. Eh? Kemudian kita turunkan ke bawah dan naikkan ke atas kita lihat tidak ada satu keadaan di mana dia akan bersilang pada dua titik eh. Ha didapati dia akan bersilang pada satu titik sahaja eh. Jadi maknanya fungsi ini wujud fungsi songsang. Hmm boleh eh. Okey, maka di sini rumusannya ialah jika garis mengufuk bersilang dengan lebih daripada satu titik maka fungsi itu tiada songsangan. Ah ha, itulah yang dikatakan ujian garis mengufuk. Hmm boleh faham ya? Ah ha, Baiklah pelajar sekalian, kita teruskan ke slide yang seterusnya untuk bahagian yang seterusnya ya. Bahagian seterusnya kita akan mempelajari berkenaan dengan sifat-sifat fungsi songsang. Baik di sini ada lima sifat fungsi songsang ya. Kita tengok sifat fungsi songsang yang pertama. Okey, suatu fungsi f mempunyai songsangan jika f adalah fungsi satu dengan satu. Apa yang dikatakan sebagai fungsi satu dengan satu? Maksudnya suatu fungsi yang mana suatu objek dipetakan kepada satu image. Ya, nampak di sini satu objek dipetakan kepada suatu image. Ya? Okey, jika fungsi ini fungsi satu dengan satu, maka fungsi ini mempunyai songsangan eh? itu sifat fungsi songsang yang pertama Seterusnya untuk sifat fungsi songsang yang kedua fungsi f dan g adalah fungsi songsang antara satu sama lain jika fungsi gubahan fg x akan sama dengan x atau fungsi gubahan gf x sama dengan x Okey untuk keterangan lanjut kita jalankan satu aktiviti penerokaan di sini ya. Eh. Cuba anda lihat. Uh, di sini diberikan satu fungsi F iaitu 2X tolak 3 dan di sini fungsi G iaitu X tambah 3 per 2. Dan apa yang kita dapati di sini sebenarnya fungsi G adalah songsangan kepada F dan sebaliknya. Uh, maknanya di sini fungsi G ini merupakan songsangan kepada F manakala fungsi f ini merupakan songsangan kepada fungsi g Nah, itu maksud dia eh? Oleh itu eh, kita cuba lihat dahulu Kita buktikan bahawa G ini merupakan songsangan kepada F ya. Jadi kita ambil fungsi F di sini okey? Kita cari songsangan dia hmm, Macam mana nak cari songsangan kepada fungsi F Kita samakan dengan Y Kemudian tulis X dalam sebutan Y Okey dan seterusnya kita dapatlah fungsi f song sang di sini iaitu x tambah 3 per 2. Ha, maka di sini sahlah bahawa uh, g ini merupakan fungsi songsangan kepada f ya. Ha, Okey. Baik. Sekarang kan kita buat satu eksperimen di sini. Kita cuba cari fungsi gubahan fg. Okey. Fungsi gubahan fg ditulis sebagai fungsi f kurungan gx. Dan gx itu ialah x tambah 3 per 2. Dan X tambah 3 per 2 itu merupakan objek kepada F. Hmm, F ialah 2 darab objek tolak 3. Maka kita akan tulis seperti ini. 2 darab objek tolak 3. Kemudian kita hapuskan eh, 2 dengan 2 ni. Okey, maka tinggallah yang yang di atas ni X tambah 3 tolak 3. Jadi 3 tolak 3 jadi kosong. Maka yang tinggal X. Hmm, nampak? Jadi maknanya di sini, kita baca balik apa yang dituliskan di atas di sini ya. Eh. Okey, fungsi f dan g adalah fungsi songsang antara satu sama lain jika fungsi gubahan fg x sama dengan x. Nampaknya di sini apabila kita cari fg x kan, kita akhir sekali kita dapat x ah, jadi bila kita dapat x, maka kesimpulannya bahawa f dan g itu merupakan songsang antara satu sama lain eh. Okey, kalau kita uh, cari gf pula, Hmm, cari GF, G kurungan FX Macam biasalah ni Ok, gantikan 2X tolak 3 dalam fungsi G Maka kita akan tulis seperti ini Dan kita ringkaskan di sini eh. Di sini negatif 3 tambah 3 jadi kosong Maka tinggallah 2X per 2 Jadi potong 2 dengan 2 Maka tinggallah X eh. Jadi nampaknya di sini uh, GFX juga sama dengan X Nampak tak? Uh, jadi apabila keadaan ini berlaku maka kesimpulannya ialah uh, F dan G merupakan songsangan antara satu sama lain macam itulah okay. jadi kita boleh tulislah seperti ini sebagai panduan untuk kita F G X akan sama dengan G F X dan sama dengan X hmm, maka F dan G itu merupakan songsangan antara satu sama lain dan boleh juga bila kita tulis seperti ini Eh. Ha, di mana G ini merupakan F song sang. Jadi F F song sang X sama dengan F song sang F X sama dengan X. Hmm, Okey. Boleh faham eh? Ha, itulah dia sifat fungsi song sang yang kedua. Ha, baik. Kita lihat satu contoh soalan di sini ya. Uh, adakah fungsi f dan g ialah fungsi songsang antara satu sama lain? Buktikan menggunakan fgx sama dengan g sama dengan x. Okey, di sini diberikan fungsi f dan fungsi g. Baik, jadi di sini kan kita cari fg. Uh, jadi cari fg, fungsi gubahan fg seperti biasa. Okey, gx ialah x tolak 5, kemudian gantikan dalam fungsi f. Uh, maka kita boleh tulis seperti ini. Dan di sini kan kita ringkaskan. Ringkaskan dalam bentuk yang paling ringkas dan akhirnya kita dapat Jawapan seperti ini. Nampaknya ini adalah bentuk yang paling ringkas. Dan di sini kita tidak dapat menghasilkan sama dengan X. Kan? Uh, dia tak dapat sama dengan X. Jadi jika tak dapat sama dengan X, ini menunjukkan bahawa F dan G ini bukan fungsi songsang antara satu sama lain. Uh, boleh faham? Uh, dia kalau fungsi songsang antara satu sama lain, dia mesti dapat sama dengan X. Hmm, macam itulah ha, eh. Baik, sekarang kita cuba buktikan semak tengok eh. Okey, kita semak. Cuba kita ambil fungsi f, kita cari songsangan dia. Dapat tak fungsi g ni eh? Okey, fungsi f 2 tambah 5x sama dengan y. Okey, tuliskan x dalam sebutan y untuk dapatkan fungsi songsangan bagi f ya. Yeah? Ha, dia dapati fungsi songsangan f ialah x tolak 2 per 5. Ha, nampaknya fungsi g ni ha, dia x tolak 5 per 2 eh. Uh, sepatutnya songsangan dia ialah x tolak 2 per 5 jadi ny nyatalah di sini bahawa f dan g ini bukan songsangan antara satu sama lain eh? ok baiklah para pejabat sekalian untuk slide yang seterusnya sifat fungsi songsang yang ketiga ya uh, baiklah jika fungsi f dan g adalah suatu fungsi songsangan antara satu sama lain maka graf G adalah pantulan graf F pada garis Y sama dengan X. Okey. Di sini ya, garis yang berwarna merah ni ini adalah graf Y sama dengan X. Dan graf yang berwarna biru ini merupakan graf fungsi fx sama dengan 2x tambah 4. Okey, manakala graf yang berwarna hitam ini, ini adalah graf fungsi songsangan dia. iaitu g ini ya. G sama dengan X tolak 4 per 2 ni ini merupakan fungsi songsangan kepada F dan apa yang kita dapati di sini ialah uh, graf fungsi songsang ni merupakan pantulan uh, pantulan kepada graf fungsi F okey pada garis Y sama dengan X nah uh, tu sifat dia ya okey jadi kalau kamu uh, tak berapa jelas tentang pantulan tu kamu bayangkan garis Y sama dengan X ini adalah suatu cermin eh, cermin muka tu kamu letak cermin muka di sini kamu tengok garis berwarna no warna biru ni kan uh, image pada cermin tu ada di mana Ah uh, ada di garis ataupun graf yang berwarna hitam ni kan uh, macam itulah itu dimaksudkan pantulan eh ok jadi sekali lagi dinyatakan di sini bahawa jika fungsi F dan G adalah fungsi songsangan antara satu sama lain maka graf fungsi G ni adalah pantulan graf fungsi F eh, pada garis Y sama dengan X. Nah, itulah dia sifat fungsi songsangan yang ketiga. Ya. Eh. Untuk slide yang seterusnya, sifat fungsi songsang yang keempat. Baik, dia berkaitan lagi dengan uh, graf tadi ya. Eh. Okey, sekali lagi kita lihat di sini. Ini adalah graf berwarna biru iaitu graf fungsi F. Okey dan graf yang berwarna hitam ini graf fungsi songsangannya. Jadi di sini kan kalau kita lihat koordinat sebagai contoh koordinat di sini iaitu negatif 1 2 ya. Okey apabila dia pantulkan ya dipantulkan jadi titik ini akan berada di sinilah dan koordinatnya ialah 2 negatif 1. Hmm nampak tak? Kita tengok di sini ya. Polanya seperti ini negatif 1 2 kalau di sini 2 negatif 1 nampak kita hanya menukar kedudukan dia saja. Uh, maka daripada sini kita nyatakan bahawa jika koordinat titik AB berada di graf f okey maka titik BA akan berada di graf f songsang. Hmm boleh faham eh? Jadi mudah saja yang ni dengan cara kita tukar kedudukan A dan B itu saja. Eh okey seterusnya sifat fungsi songsang yang kelima. Di sini kan, uh, graf fungsi F, ini adalah graf fungsi songsangannya, iaitu fungsi G. Eh? Baik, di sini dinyatakan jika dua fungsi F dan G ialah fungsi songsang antara satu sama lain, maka domain F sama dengan julat G dan domain G sama dengan julat F. Okey, bila kita baca macam ni memang kurang faham lah. Eh? Jadi dengan penjelasan dia. Baik, kita ambil contoh di sini. Ini adalah domain okey untuk fungsi f ya. Uh, domainnya di sini iaitu domainnya antara 1 hingga 4 eh. Bila sebut domain maksudnya dia merujuk kepada paksi x eh. Kalau julat merujuk kepada paksi y. Baik, di sini kan kita unjurkan eh 1 ni kita unjurkan ke garis uh, biru ni ataupun fungsi f ni kita unjurkan ke paksi y dia iaitu 2 manakala 4 ya eh, kita unjurkan ke Uh, garis biru ni kemudian kita unjurkan pula ke paksi y uh, dia akan pergi ke 8 di sini kan okey jadi nampaknya di sini uh, ini adalah julat dia uh, julatnya adalah dari 2 hingga 8 iaitu julat fungsi f ya ini julat fungsi f okey ini domain fungsi f 1 hingga 4 julatnya ialah 2 hingga 8 Baik, seterusnya di sini kita pertimbangkan domain untuk fungsi g okey fungsi g ni merupakan fungsi songsang kepada fungsi f ya okey domainnya ialah 2 hingga 8 okey jadi di sinilah kedudukan domain dia kemudian di sini kan 2 ni kita unjurkan ke graf fungsi g ni kemudian kita kita unjurkan ke paksi y sini okey nampaknya di sini 1 okey manakala 8 eh kita unjurkan ke sini a uh, dia pergi ke 4 ya a uh, jadi maknanya julatnya kat sini uh, julat bagi fungsi g ni ialah 1 hingga 4 ya okey jadi kita cubalah kita lihat di sini kita baca semula eh a uh, didapati di sini domain fungsi f sama dengan julat g domain f uh, mana domain f domain f ialah 1 hingga 4 dia sama dengan julat G. Mana julat G? Julat G yang ini. 1 hingga 4. Nampak? Ha, yang itu yang dimaksudkan. Eh? Okey, satu lagi lah. Domain G sama dengan julat F. Domain G. Mana domain G? Domain G ni. 2 hingga 8 ni. Eh? Dia sama dengan julat F. Ha, mana julat F? Julat F yang ini. Yang merah ni. Eh? Jadi, 2 hingga 8. Jadi, domain G sama dengan julat F. Ha, yang itulah yang dimaksudkan. Eh? Ya. Oh, uh, baiklah, Prof. Sekalian, dalam slide ini menunjukkan uh, rumusan eh, kepada perbincangan kita berkenaan dengan sifat fungsi songsang, iaitu ada lima sifatnya. Ya. Eh. Okey, jadi anda boleh baca sendirilah sini. Uh, oh, baiklah, Prof. Sekalian, dengan itu maka tamatlah pembelajaran kita dalam siri video kali ini dan cikgu tinggalkan kamu dengan kerja rumah ini. Okey, jadi rajin-rajin rajin kamu buat latihan. Eh. Okey, sehingga kita jumpa lagi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.